UFO. Selling a dream. Smoking mirrors keep us waiting on a miracle. On a miracle. They go through the darkest of days, having to heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a knife. Never let you go, never let me down. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Don't you give up. Hybrid. Hybrid. Ini ada tanda ni. Ini pokoknya. Nak, nanti kelas ni. Pause je. Ni kena tanda rata. Siapa yang ni boleh muat ni? Jaga ni. Bahaya amat, bahaya. Aduh duit sikit. Ada dah. Cabang-cabang tu. Ini namanya Kacik Latifah. Latifah, okey. It's a heartbreak away, never let you go. Never let. Eh, dia guna. Tau. Kau ni. Kau Cik Ba ni. Oh, kat situ ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 botol kan. Apa ni? Ni pokok hijau di biru. Ni pasal dalam ni tak nampak dalam. Dia adalah kena reflect pada cahaya menarik. Dia akan berubah di biru. Ni ya, konsep. Oh, okay. Tak, langsat dukung. Oh, dia pokok dia. Oh, hilang. Masih lengset ke? Haa. Boleh putih. Macam pur lah selalu makan, dah kering lah. Bukan yang kering ada satu yang ni banyak orang ni. Inilah dipanggil cepedak di luar pagar. Buluh ni pintu masuk lah. Tu gerbang.